Okay, so kita sambung chapter 10. So, kan dia terseliuh kan. So, Dawan walked slowly on her hurt ankle, grateful for the solitude. Lepas tu dia jalan seorang-seorang. Dia lega lah, dia balik tu seorang-seorang. Solitude tu maksudnya seorang-seorang. Okay. She dreads going home. Dia tak mau balik rumah. She imagines. Dia kena balik tapi dia rasa berat lah nak balik. Because she imagines the sharp questioning from her parents and confrontation with Kuai. Dia duk rasa dah dia akan dapat persoalan daripada parents dia. Dan dia kena juga berdepan dengan Kuai. So she heads for the river to get some quiet calmness, but find it is restless, swollen with rain and sweeping over the banks. Dia pergi ke sungai untuk dapatkan apa, ketenangan kan. Tapi dia rasa macam tak boleh. Dia sebab hujan kan. Lepas tu dengan keadaan dia macam tu, dengan mental dia tak stabil. So Kuai masa tu dia ada dekat jambatan lama tu. Okay, dan Dawan nampak dia, Dawan nyorok, tak mau lah, not now lah, nak face dia tu kan. So common sense takes over as she realizes they need to heal the rift and narrow the gap caused by the announcement of the scholarship results. So common sense ni takes over, dia rasa macam rasa rational tu tiba-tiba datang dekat Dawan. Dia sedar yang dia kena fix, dia kena baik apa yang persengketaan yang dia ada ni dan kecikkan jurang tu. Asyik duk gaduh je kan. Gaduh ni semua ni disebabkan oleh pengumuman scholarship ni tadi. Okay, so dia rasa patut dia confront sekarang. Dia bersemuka sekarang. So Kuai is consumed with thoughts of Dawan accusing him of being a bully and doing one thing while saying another. So Kuai ni dia rasa terasa sangat bila Dawan dekat market tadi tuduh dia jadi bully. Okay, dengan apa, hipokrit. Doing one thing while saying another ni hipokrit lah. Buat cakap lain, buat lain kan. He understands his ideals may have been sacrificed when he entertained thoughts of taking over the scholarship. Dia rasa macam dia faham. Macam dia tak patutlah buat apa yang dia buat. So then Dawan leaves. Dawan tak cakap apa. Dawan daripada orang time tu dekat jambatan tu. So Dawan ambil umbrella tu. Dia bagi umbrella duduk pegang daripada Noi tadi tu dekat Kuai. While she hobbles down the path towards home in the rain. Sementara dia bagi ni, dia kira Dawan lah ni tak ada payung lah. Dia bagi kat Kuai, dia pun terjingkat-jingkat, apa tu, jingkit-jingkit lah. Jalan macam dengan gaya tak betul kan. Balik dalam rumah dalam hujan. So Kuai kejak dia dengan payung when he sees Dawan limping. Jalan apa, terjingkit. Saya tak tahu lah dalam bahasa Melayu apa yang kalau jalan yang terseliuh tu. But in English they call it limping. Jengkit-jengkit down the narrow path. Nak balik. Dia kejap lah, Kuai kejap dia. Seeing her suffering physically, wet, cold and tired due to her being hurt by him physically and mentally, he makes up his mind to pull his own rope and go to the direction his heart tells him to. So nampak dia daripada situ, Kuai tengok kakak dia dalam bahasa apa, sejuk, penat. Lepas tu terjengkit pula kaki tu kan. So tak apalah, dia okay lah, dia get it together. Dia buang yang keruh, ambil yang jernih. Okay, dan dia nak ikut apa yang kata hati dia suruh. Tak tahu kata hati dia apa kan. Then he runs down to join her to share the umbrella with her. Dia kejar dengan payung tadi, dia jalan balik dengan Dawan, share payung sekali. Okay, so this is kind of like a big scene lah. Yang ni, chapter 10 ni, kalau boleh baca chapter 10 ni, baca chapter 10 dan faham. Sebab benda ni, yang ni adalah penting. Okay, sebab dalam ni kita boleh nampak karakteristik Kuai. Kita boleh, karakteristik maksudnya sifat karakter tu lah, sifat watak. Watak Dawan macam ada perangai dia, Kuai macam ada perangai dia. So kat sini nampak, sebab mereka dua ni, Dawan and Kuai adalah watak utama dalam Sing to the Dawn. So this is chapter 10.